Ayub bab 17. Semangatku patah, hari-hariku punah, kubur menantikan aku. Sesungguhnya, orang yang mengejek-ejek mengelilingiku, dan mataku terus menyaksikan sindiran mereka. Jaminlah aku dengan dirimu sendiri. Sesiapa lagi yang dapat membuat perjanjian penjaminan dengan aku? Engkau telah menutup hati mereka, sehingga mereka tidak berpengertian. Itulah sebabnya engkau tidak akan meninggikan mereka. Sesiapa yang mengadukan sahabatnya demi keuntungan, mata anak-anaknya akan menjadi rabun. Aku dijadikan bahan sindiran orang ramai. Aku menjadi orang yang diludahi mukanya. Mataku kabur kerana rasa kesal. Seluruh anggota tubuhku seperti bayang-bayang. Orang yang lurus hati tercengang kerana hal ini. Orang yang tidak bersalah bangkit melawan orang munafik. Meskipun begitu, orang benar akan tetap berpegang kepada jalannya, dan orang yang suci tangannya akan bertambah kuat. Tetapi kamu sekalian, silakan mula lagi. Aku tidak akan menemukan seorang bijak dalam kalanganmu. Hari-hariku telah berlalu, rancangan-rancanganku telah gagal. Demikian pula cita-cita hatiku. Mereka ubah malam jadi siang. Cahaya sudah dekat, kata mereka di hadapan kegelapan. Jika kuharapkan alam kubur sebagai rumahku, jika kuhamparkan petiduranku dalam kegelapan, jika ku katakan kepada liang kubur, engkau ayahku, dan kepada belatung, ibuku, atau saudara perempuanku, maka di manakah pengharapanku? Pengharapanku, siapakah yang dapat melihatnya? Pengharapan itu akan turun ke pintu gerbang alam kubur, apabila kami turun bersama-sama ke dalam debu. Ayub bab 18. Maka Bildad, orang Suah, menjawab, "Berapa lama lagi kamu hendak mencari kata-kata? Sedarilah, sesudah itu baru kami akan berbicara. Mengapa kami dianggap binatang? Mengapa di matamu kami dianggap bodoh? Engkau yang mencabik-cabik dirimu sendiri dalam amarah, masakan dunia harus dibengkalaikan demi engkau, atau batu pejal dipindahkan dari tempatnya? Bagaimanapun juga, cahaya orang fasik akan dipadamkan. Nyala apinya tidak akan bercahaya. Cahaya di dalam kemahnya menjadi gelap. Pelita di atasnya dipadamkan. Langkahnya yang tegap dipersempit, dan rancangannya sendiri menjatuhkan dia. Kakinya sendiri memasukkan dia ke dalam jaring. Dia berjalan di atas jala. Perangkap menangkap tumitnya, jerat menahan dia. Tali jebakan untuknya tersembunyi di tanah. Ada perangkap baginya di jalan. Kedahsyatan mengejutkan dia di segala penjuru, mengejarnya pada setiap langkahnya. Kekuatannya hilang kerana lapar. Bencana bersiap menantikan dia terantuk, memakan bahagian-bahagian kulitnya. Anak sulung, maut memakan anggota tubuhnya. Dia diseret dari kemahnya yang aman. Dia dibawa melangkah menghadap Raja Kegerunan. Orang yang tidak ada kena-mengena dengannya diam di kemahnya. Belerang dihamburkan ke atas kediamannya. Di bawah, akar-akarnya mengering, di atas cabangnya layu. Ingatan kepadanya lenyap dari bumi, namanya tidak lagi disebut di jalan. Dia diusir dari cahaya ke dalam gelap, dihalau dari dunia. Dia tidak ada anak atau cucu cicit dalam kalangan bangsanya. Tidak ada yang terselamat di tempat tinggalnya. Orang di barat tercengang melihat ajalnya. Orang di timur dicengkam kengerian. Sungguh, demikianlah kediaman orang zalim. Begitulah tempat tinggal orang yang tidak mengenal Allah. Ayub
bab 19. Tetapi Ayub menjawab, Berapa lama lagi kamu hendak menyiksa jiwaku dan menghancurkan aku dengan perkataan? Sekarang sudah 10 kali kamu menghina aku. Kamu tidak malu bertindak keliru terhadap aku. Kalau aku sungguh berbuat salah, kesalahanku itu tetap tinggal padaku. Jika kamu sungguh hendak membesarkan diri terhadap aku dan menggunakan celaku sebagai bukti terhadap aku, ketahuilah sekarang bahwa Allah telah membengkokkan perkaraku dan melingkupi aku dengan jaringnya. Sesungguhnya aku berseru kekerasan, tetapi aku tidak dijawab. Aku berteriak minta tolong, tetapi tidak ada keadilan. Dia memagari jalanku, sehingga aku tidak dapat berlalu, dan mendatangkan kegelapan di lorong-lorongku. Dia melucuti kemuliaanku, dan menyingkirkan mahkota daripada kepalaku. Dia membongkar aku di segala penjuru, sehingga aku lenyap, dan mencabut pengharapanku seperti pokok. Murkanya menyala terhadap aku. Dia menganggap aku lawannya. Pasukannya maju serentak. Mereka merintangi jalan untuk menyerang aku dan berkepung di sekeliling kemahku. Dia menjauhkan saudara-saudaraku daripadaku. Kenalan-kenalanku seperti orang asing sahaja bagiku. Para kerabatku meninggalkan aku. Kawan-kawanku melupakan aku. Orang yang tinggal sebagai pendatang di rumahku, juga hamba-hambaku yang perempuan, menganggap aku orang asing. Aku menjadi orang luar di mata mereka. Aku memanggil hambaku, tetapi dia tidak menjawab. Sekalipun aku memohon-mohon kepadanya dengan mulutku sendiri, nafasku memualkan bagi istriku, memuakkan bagi para saudara kandungku. Bahkan anak-anak pun menghina aku. Ketika aku muncul, mereka mengata-ngatai aku. Semua teman karibku mengeji aku. Orang yang kukasihi berbalik melawan aku. Tulangku melekat pada kulit dan dagingku. Gusiku sahaja yang terselamat. Kasihanilah aku, kasihanilah aku, wahai kamu, sahabat-sahabatku, kerana tangan Allah telah mengazab aku. Mengapa kamu, seperti Allah, memburu aku dan tidak kenyang dengan dagingku? Kalaulah kata-kataku ditulis, kalaulah semuanya dicantumkan dalam kitab, dipahatkan dengan pena besi dan timah pada batu pejal untuk selama-lamanya. Namun demikian, aku tahu bahawa penebusku hidup, dan pada akhirnya dia akan berdiri di atas bumi. Setelah kulitku dibinasakan sedemikian rupa, tanpa tubuhku juga aku akan melihat Allah. Akan kulihat dia memihak kepada aku. Mataku akan memandang dia, bukan yang lain. Batinku merindu di dalam dadaku. Apabila kamu berkata, bagaimana kami dapat memburu dia? Kerana akar permasalahan ini ada pada diriku. Maka takutlah kepada pedang, kerana kegusaran mendatangkan hukuman pedang, supaya kamu tahu bahawa ada pengadilan. Ayub bab 20. Maka Zofar, orang Nama, menjawab, Itulah sebabnya kegelisahanku mendorong aku menjawab, kerana ku rasakan desakan dari dalam. Ku dengar teguran yang menghina aku, tetapi dari dalam pengertianku, suatu roh menjawab aku. Tidakkah engkau mengetahui hal ini sejak zaman dahulu, sejak manusia ditempatkan di atas bumi, bahawa sorak-sorai orang fasik sebentar sahaja, dan sukacita orang munafik hanya sesaat. Sekalipun keangkuhannya menjulang ke langit, dan kepalanya sampai menyentuh awan, dia akan binasa selama-lamanya, seperti kotorannya sendiri. Orang yang pernah melihatnya akan bertanya, di manakah dia? Dia akan melayang lenyap seperti mimpi, dan tidak ditemukan lagi. Dia akan dihalau seperti penglihatan pada malam hari.
Mata yang melihatnya tidak akan melihatnya lagi. Tempat tinggalnya pun tidak akan memandangnya lagi. Anak-anaknya harus mencari belas kasihan daripada fakir miskin. Tangannya sendiri harus mengembalikan kekayaannya. Tulang-tulangnya penuh dengan tenaga orang muda. Tetapi itu pun akan berbaring bersama-samanya dalam debu. Sekalipun kejahatan terasa manis di mulutnya, sekalipun dia menyembunyikannya di bawah lidahnya, sekalipun dia menyayangkannya dan tidak mahu melepaskannya, malah menahannya pada langit-langit mulutnya, makanannya itu akan berubah di dalam perutnya, menjadi bisa ular senduk di dalam dirinya. Dia menelan kekayaan, tetapi memuntahkannya lagi. Allah akan mengeluarkannya dari dalam perutnya. Dia akan menghisap bisa ular senduk, dan lidah ular berbisa akan membunuhnya. Dia tidak akan memandang batang-batang air, sungai-sungai yang mengalirkan madu dan dadih. Dia akan mengembalikan hasil jerih lelahnya dan tidak akan menelannya. Dia tidak akan menikmati kekayaan hasil dagangnya, kerana dia telah menindas dan menterlantarkan fakir miskin, serta merampas rumah yang tidak dibangunkannya. Sesungguhnya, dia tidak mengenal ketenangan dalam batinnya, dan dia tidak akan menyelamatkan barang yang disukainya. Tidak ada yang selamat daripada sifat lahapnya. Oleh itu, kemakmurannya tidak akan bertahan. Dalam kemewahannya yang berlimpah, dia akan mengalami kesesakan, dan kesukaran akan menimpanya dengan sepenuh kuasa. Ketika dia mengisi perutnya, Allah melepaskan murkanya yang menyala-nyala, dan menghujankan murka itu kepadanya sebagai makanannya. Dia akan melarikan diri daripada senjata besi, tetapi panah gangsa akan menembusnya. Anak panah dicabut keluar daripada punggungnya, dan mata panah yang berkilat itu keluar daripada hempedunya. Kengerian mendatanginya. Kegelapan yang pekat tersedia bagi hartanya. Api yang tidak dihembus akan melahapnya dan menghabiskan apa yang terselamat di kemahnya. Langit akan menyingkapkan kesalahannya, dan bumi akan bangkit melawannya. Kekayaan rumahnya akan lenyap, dihanyutkan pada hari murkanya. Itulah bahagian daripada Allah untuk orang fasik, harta pusaka yang ditentukan Allah baginya.